Ah, hujan. Sorry kat Jepun, hujan. Hujan. Ah, hujan. Hujan. Dekat Jepun, plannya adalah so ada 3 hari. Satu hari pergi shopping, cari barang mainan, cari Tamiya dan segala-galanya. Second day, cari barang kereta. And second day, akan sewa kereta. Dan third day, kita akan pergi Tokyo Game Show. So, harap-harap everything goes well. And weather kat Jepun nampak raya macam ni juga. Hujan. And this is the first time yang akan nak pergi berjalan dengan Ziad sahaja. Tak ada maknya, tak ada. Ibu tak ada, mami tak ada. Memang Baba and Ziad je. Good luck, Baba. We are going to Japan. Yep. Okay, are you excited? Yes. Yeah, of course. Yes, of course. Pergi terus. Tak mandi. Tak mandi. Mandilah. Very cute animal. Bye. Bye. This is the first time ever travel dengan Ziad. Tapi dia tak ada. Dia ada dalam bag. So bila sampai Tokyo nanti baru kita jumpa Ziad balik. Okay? Sampai. Okay, kita dah sampai Tokyo. So, lepas ni kita nak kena pergi naik train and cari hotel dekat Akihabara. Ni tak ada kat Malaysia. Setelah lama gila berjalan, lupa Ziad tak ada. Ziad ada dalam beg lagi. So, kita orang dah jumpa dah. Menariknya hotel ni. Ni hotel, dia punya receptionist robot. So, kita tengok macam mana cakap dengan robot. Okay. Kita pergi check in. Kita check in . Please scan your passport paid with your picture on the device. Please press the button to begin. Back lock. Ada laundry, tapi kita tak duduk lama. Ada mesin. Akhirnya dapatlah juga check in. Tapi ada juga orang datang tolong. Taklah 100% robot. Orang Jepun pun minta tolong. Orang robot pun minta tolong orang Jepun. Wah, bilik. Okeylah, standard Jepun. Okeylah. Kecil, okeylah. Ni apa ni? Oh, bunyi Ziad. Kita lupa pasal Ziad. Ziad! Okey, jap. Jangan lupa keluarkan anak daripada dah... Oh! Ada lagi anak. Ziad, okey? Dah, bangun. Dah sampai. Okey. Ni interesting. Ni. Apa ni? Peti ais. Mana ada orang bagi peti ais sebesar ni? Sekejap dah keluar pada dia punya bag. And kita nak naik train kat atas ni. Atas ni train station. So kita naik train and then kita nak pergi ke Akihabara. Kita cari apa? Kita cari games. Kita cari games and then kita cari toys. Jom. Sebenarnya kita orang tidur flight tadi dalam, kita tidur dalam 4 jam, 5 jam je. Pasal flight pukul 11 tengah malam sampai pukul 7.40 pagi. And then
Memang tidur sekejap lah, tengok movie 2 jam. Tapi memang tak tahan lah, lepas tu nak tidur pun susah. Tahu-tahu ada orang landing bahu kat baba, okay? And finally kita dah ada dekat Akihabara. Sinilah tempat nak cari barang-barang game ke, nak barang apa, PS4 ke, barang Switch ke, cari mainan ke. Bertingkat-tingkat. Check this out, Alienware. Shoot, gila. Kedai Alienware, okay? Jom tengok. Check this out, the setup. Tiga monitor, steering wheel, and check out the chair. Tak tahu benda, tapi kalau aku pakai memang nampak perut ah. Millennium Falcon BB-8. Tambah ambil barang. Okay, benda ni best untuk di-unboxkan. Kylo Ren chopsticks. Ada lampu lagi. Ni ada lampu. Ni tak ada. Ni tak ada lampu. Ni ada lampu. Oh, ni Kylo Ren ni. Ada. Cool. Okay, ni something new. Dia panggil paper theater. Cool. Millennium Falcon. R2-D2 ni best. Oh, ni cantik. Okay, sekarang ni kita pergi dekat used video game. Mari kita tengok. Used VR. Tengok Switch used. Oh, ni cantik. Oh, ni cantik lah. Oh, tak, dia punya controller. Controller merah ni cantik. Okay, check out accessories untuk Nintendo Switch. Nampak apa? Labo. Benda ni dekat Malaysia mahal, RM390. Kat sini RM200. Okey, asalnya nak cari untuk ulhak. Tapi masalahnya macam mana nak cari untuk ulhak kalau ada banyak macam ni? Check it out, man. Star Wars. Figures. Ni pun ada. Marvel. Toy Story, Disney. Ni Dream Tomica yang mahal. Ni train trucks and stuff. Ni Tomica Limited vintage. Vintage. Semua vintage. Yeah? Okay, bye. Ni lagi satu hobi orang Jepun. Wow. You just screaming. Mana? Tu dia sniper rifle. M40A5. AK-47. Bus. Tu. P90 lah. Oh, ni cantik. RM11,000 dalam berapa? RM400. RM400. Yang ni dalam RM400. Ni teman. Hunting rifle. Tu atas tu sniper rifle. Bukan sniper lah, hunting rifle. Okeylah, hunting rifle, sorry. Yang ni bulat dia ni. Tu saja je. Ni shotgun. Big camera yang besar. So big camera ni is macam Yodobashi camera lah. Semua benda ada. 5 tingkat, okay? Camera, audio, smartphone, video camera, iPhone X, iPhone 10. Lambak. Ni satu benda like best. Kita boleh beli untuk kids. Tengok. Wow, banyak. Kereta. Okay, sekarang dah hujan. And kita nak cari tempat makan. Lapar sebenarnya. Kita nak cari ayamnya dekat mana. So kita nak cari jalan. Tengok dia punya tourist information.
Wow. Tight screen, baby. Oh, itu Akihabara. Kena naik sama kat atas tu. Okay, jom. Okay, sekarang dekat Okachimachi. This is first time sampai kat sini. Mata-mata kita datang sini nak cari ayam ya. Ayam ya is ramen yang halal and sedap gila. Sekejap, baju Dragon Ball. Akhirnya kita dapat jumpa juga ayam ya. So kat sini food dia halal. Ha, tengok. Awet-awet. Pergi jalan ni. Dia orang ni buat massage service. Nak tanya ke? Tak sejuk ke? Pakai skirt pendek. Yang ni pakai kimono. Ha, tak basah ke? Nampak gaya kita hujan lebat. And kita jalan dalam hujan. Dekat Akihabara. Hujan dia pula, tujuh lah. Terbuka. Kita orang naik train. Tak boleh lah nak jalan. Hujan, jom lintas. Jom lintas. Kita punya last trip for the day. Kita orang target nak pergi The biggest, greatest Tamiya Toy Store. Dia punya plum model Tamiya Factory. Masalahnya sekarang hujan. And kita orang gedah je lah. Ni okey, dia hidup lagi. Okey, pergi. Salah, kita nak pergi. Kita jalan slow tapi orang lain semua jalan laju nak mampus. Nampak kami sanggup meredah pasal nak sampai sini. Sampai juga akhirnya. Basah. Banyak gila. Dekat sini is tanks. War tinggi. Limited edition. Sebiji RM4. Ini sebiji RM4 tapi kat Malaysia berapa? RM15 Oh. Wow, dia ada jual yang dah siap pasang. Ni boleh bawa pergi kerja ni. Okey, dia bukan dekat atas saja tapi kat bawah juga. Sorry, distracted. Tengok, kat bawah pun ada. Kat bawah pun ada. And finally dah habis. Kami dah berjaya shopping. Tak shopping sangat pun. So that's it for today guys. So jangan lupa esok tengok next episode. Esok katanya ada sewa kereta kan. Korang nak tahu sewa kereta apa kan? RX7, GTR, RX5, Myvi. See you guys tomorrow. Subscribe, press the bell button. So kalau ada video baru nanti korang tahu. Like and comment. Jom. Terbuka. Ha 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 ha.